Saya kata, baik. Kita tengok halusi halus lagi. Kerajaan sendiri tak yakin sokongan semasa dakwa Wan Faizal. Ketua Pemuda Bersatu mendakwa kerajaan tidak mengakini sokongan ahli parlimen dalam blok pemerintah. Di sebalik laporan sekurang-kurangnya empat lagi wakil rakyat bersatu akan menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Wan Faizal berkata ada usaha untuk menarik sokongan ahli parlimen bersatu tetapi partinya akan berusaha memastikan tiada lagi wakil rakyat menyokong Anwar. Rancangan resmikan akan sentiasa ada kerana kerajaan semasa tidak yakin dengan sokongan ahli parlimen pemerintah. Dia macam ni tuan-tuan. Dia bukan tak yakin. Saya nak bagi tahu kepada Wan Faizal, dia bukan tak yakin. Dia bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim tak yakin kepada sokongan itu bukan. Tetapi sokongan itu asyik datang. Sokongan itu asyik datang, asyik datang, asyik datang. Saya cadangkan Datuk Seri Anwar Ibrahim sekarang ini kena draft dah MOU kepada pembangkang dah. letaklah secara secara ni lah secara umum, ini MOU dia ataupun tak umum pun tak apa, tapi syarat dia sebegini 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 kena buat macam itulah saya rasa. Sebab sekarang ni dia bukan isu kerajaan Datuk Seri Abdul Ibrahim tak yakin bukan. Tidak ada tawaran, tidak ada ugutan, tidak ada malah MP yang melompat itu sendiri pun mengata bahawa kami tidak ada tawaran, kami tidak dia ugut. MP Labuan sendiri kata nak pergi saman. Siapa mengatakan dia ada terima tawaran? Dia nak saman. So, kalau tak ada tawaran, jadi kenapa mereka melompat? Kenapa mereka pergi? Sebab sekarang ini, Bersatu sendiri hilang pemimpin uh, ahli mereka. Uh, ahli parlimen mereka. Hilang keyakinan terhadap kepimpinan di dalam Bersatu. Sebab itu, hari itu timbul uru-uru kenapa Muhyiddin Nasir kena letak jawatan. Lepas itu, tak jadi balik. Desakan itu ada, tuan-tuan. Desakan tersebut ada. So, protesnya mereka nak melompat. Dia kata tadi empat. Saya kata tiga akan melompat lagi. Dia kata ada empat lagi akan melompat. Saya kata ada tiga yang akan melompat. Siapa-siapa tu tak penting lah. Tapi tiga yang akan ada melompat lagi. <coughs> Hari tu saya kata lima. Ada orang kata tiga. Saya kata lima. Betul, lima yang melompat. Hari ni yang kata empat. Saya kata tiga lagi yang akan melompat. Tak, dia macam ni tuan-tuan. Dia bukan masalah ketidakyakinan. Tetapi mereka asyik datang. Dia berbeza masa zaman PN memerintah dahulu. Pada zaman PN memerintah, mereka dipaksa. Mereka ditawarkan. Mereka digoda. Mereka dijanjikan pelbagai benda untuk lompat. Sebab pada masa itu, beza kerusi 2-3 je. Sekarang ini, beza kerusi dah hampir 2 per 3. Diorang nak tarik untuk apa? Nak goda lagi untuk apa? Kalau kita fikir logiknya sebegitulah sepatutnya. Menyebabkan kemenangan PAS di, baru -baru, di Kemaman baru-baru ini, dia dia benda ini, kita nampak, bersatu cuba berdalih, PAS pun nampak. So, disebabkan PAS nampak, PAS menawarkan sesuatu. Dan dim Kit Siang, Kit Siang, sediakah Hadi beri laluan Samsuri terajui PAS? Ketika PAS menjulang ahli parlimen kemaman yang baru Ahmad Samsuri sebagai calon Perdana Menteri parti itu, veteran DAP Lim Kisiang menimbulkan persoalan sama ada naik Presiden PAS itu akan diberi laluan untuk menjadi Presiden parti. Lim menyatakan keyakinan bahawa Samsuri mampu membimbing PAS ke arah lebih jauh Persoalannya sekarang sama ada Hadi Awang akan memberi laluan sebagai presiden PAS untuk diambil alih oleh Samsuri bagi menergerji PAS yang lebih sederhana dan terbuka yang memisahkan mereka daripada amalan hasutan kebencian dan pembohongan kepalsuan dan berita palsu yang menjadi sinonim kepada PAS sejak meninggalkan perkataan ayat pada tahun 2015. Kita kena faham PAS ni satu perkara tuan-tuan eh. PAS daripada dahulu memainkan sentimen kepimpinan ulama. Kepimpinan ulama ini bukan datang daripada uh, ajaran Ahli Sunnah Wal Jamaah. Kepimpinan ulama ni adalah ajaran daripada Syiah. Wilayatul fiqh dipanggil. Ha. Ingat ya, aku tak pandai bahasa Arab. Wilayatul fiqh adalah ajaran daripada fahaman politik Syiah, bukan daripada Ahli Sunnah Wal Jamaah. That's another point. Another point is disebabkan oleh itu itulah antara sebab kenapa ramai dari profesional di dalam PAS pada tahun 2015 termasuk Mat Sabu, Dr. Zul, Mujahid Yusuf Rawa, kita tengok Adli dan sebagainya dibuang daripada PAS. Kerana dilihat golongan profesional ini mula nak melonjak naik, nak mengambil alih PAS ke arah yang lebih sentral, apa orang kata tak ke kanan, tak ke kiri, kepada more kepada sentral, kepada pertengahan. Dan golongan yang sokol ustaz ini tak puas hati dan akhirnya mereka tak take over. Kalau itu berlaku, kita kena ingat Dr. Samsuri ni, Dr. Samsuri ni dia ada PhD. Doktor yang yang memang terpelajar. Dia bukan ustaz tu lah. Dia PhD dalam, kalau tak salah, aerospace, I know, something to do with science lah. Kagum. Memang saya kagum. Ya. Yeah. Dan bila dia menang kemaman baru-baru ini, terus Muhyiddin mengangkat dia bakal jadi Perdana Menteri. Itu bagi saya mainan politik Muhyiddin tetapi pas Rono So sekarang ini kalau benar sebagaimana kita kata tadi, betul kata Lim Kit Siang, kenapa tak angkat dia terus jadi presiden? Kita nampak bahawa PAS tidak akan boleh pergi ke mana-mana melainkan dia kena ubah mentaliti dia. Ke arah yang lebih central kita kata. Ke arah lebih pertengahan. Wasatiyah berbanding dengan ekstrim yang berlaku sekarang ini. Sebab itu dalam masa yang sama juga Samsuri kena fikir bahawa disebabkan PAS memegang jawatan yang paling tinggi di dalam uh, sorry, memegang kerusi paling banyak di dalam parlimen di kalangan pembangkang maka sewajarnya PAS kena jadi ketua pembangkang Fahmi cadang Samsuri ganti Hamzah Menteri Komunikasi Fahmi Fazil mencadangkan Ahmad Samsuri dilantik sebagai ketua pembangkang yang baru menggantikan Hamzah Zainuddin saranan itu dibuat jurucakap kerajaan ekoran kemenangan Menteri Besar dalam pilihan raya kecil baru-baru ini Menurut Fahmi lagi, kerajaan perpaduan tidak bimbang dengan kemenangan PAS dalam perakis malam. Bahkan akan bekerja lebih keras memastikan perkhidmatannya sampai kepada rakyat di Kemaman. Kemenangan PAS tidak mengubah jumlah kursi pembangkang di Parlimen pun katanya. Fahmi berkata, walaupun majoriti 37,000 yang dipeluhi yang samsuri adalah besar, ia masih rendah berbanding majoriti yang dipeluhi beberapa ahli Parlimen lain dalam, yang, dalam kerajaan. Misalnya, dia kata, ahli Parlimen Bangi Syahrizan menang majoriti 69,000. Mat Sabu 73,000 kan so apa yang kena bangga sangat 37000 tu sebenarnya kalau kita tengok DAP ada menang sampai 100 tak tuan-tuan balik kepada cerita tadi so akhirnya pas bersatu mereka berada dalam dilema untuk nak bergaduh dan bertembung di antara satu sama lain nak tak nak pas nak lead tetapi di dalam pas sendiri ada golongan-golongan ustaz yang tak berapa selesa golongan profesional ni mula naik semula. Argumen mereka, the reason kenapa kita buang geng-geng amanah dahulu, sebab kita nak buang geng profesional ini. Kita kena naikkan tokoh-tokoh tak -tokoh apa, teologi, teologian kita. Ustaz-ustaz, ulama-ulama kita jadi pemimpin. Bukannya golongan-golongan yang berbelajaran sekular sebegini. Golongan-golongan yang belajar sekular dan juga liberal sebegini tak boleh jadi pemimpin. Dia mesti ustaz-ustaz dan ulama kita. Itulah grouses ataupun perbincangan Dan juga kata-kata di kalangan akar umbi Pimpinan PAS itu sendiri Walaupun se benda sekuler liberal tu sebenarnya itu mainan dia orang Tak ada pun istilah liberal Ilmu adalah ilmu Milik dia siapa yang menyempainya Itu pun tak tahu kalau hadis tu tak tahu Saya tak tahulah Lantak dia lah kan Point is Sekarang ini Perpecahan yang berlaku di dalam PAS itu sendiri Terutama ketidakselesaan Bagaimana naiknya kan? orang yang profesional ini. Kalau kita tengok kata-kata daripada Takiuddin. Bukan ustaz. Bukan, bukan ustaz dia ni. PAS kini sedar pikul tugas lebih besar kata Takiuddin. Kemudian Amat Samsudi Kusus Parlimen Kemaman menunjukkan mesej yang lebih, lebih daripada sekadar perolehan undi semakin besar. Pada pada PAS, kerjaan mengekalkan kursi menunjukkan parti itu sudah bersedia memainkan peranan yang lebih besar di peringkat kebangsaan. PAS bersedia memikul tanggungjawab di peringkat nasional apabila keadaan menghendaki susulan kegagalan berterusan Putrajaya yang memastikan rakyat dan negara terlindung daripada kesan negatif tidak tentu kerajaan sendiri maupun perkembangan yang berlaku di luas dunia. Dia sebenarnya soal kerajaan. Dia sentuh soal pemangkang. Hamzah Zainuddin yang tak function. Dan yang kedua, tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan. Di kalangan ahli parlimen PAS, siapa yang layak untuk menyelesaikan masalah ekonomi? Siapa yang layak untuk menyelesaikan masalah ekonomi tuan-tuan? Di kalangan pemimpin PAS ni, siapa yang layak? PAS dok kata negara kita menjunam, negara kita tak elok, negara kita tu. Siapa yang layak di kalangan ahli pemimpin PAS untuk menyelesaikan masalah ekonomi? Saya tanya soalan ni tadi, dia kata, "Oh Syahril dengan juga uh, dan juga apa orang kata Sanusi" Saya kata Syahril tu pun Bila Rafizi tanya Macam mana nak selesaikan 1.5 trilion hutang negara Pun dia tak boleh jawab Sanusi Perak lagi bijak daripada dia lah Perak buat air terawat Dekat sempadan Pulau Pinang Jual air terawat dengan Dengan Pulau Pinang Bukan macam Sanusi Nak pergi sekat air daripada Kedah Dah Perak dapat pendapatan Negeri Kedah Gigit jari tak dapat duit itu nak selesaikan masalah ekonomi negara. Masalah negeri sendiri pun melingkup. Maka <laughs> masalah negeri sendiri pun melingkup tuan-tuan. Yang ini siapa? Siapa lagi layak? So akhirnya bila dia naikkan Samsuri ni, dia nampak nampaknya Samsuri ni boleh. Isu dia dia bukan ustaz. Jadi membenarkan dakwaan sebelum ini, jadi ustaz, jadi ulama, belum tentu dia boleh menyelesaikan masalah ekonomi. Belum tentu dia faham bagaimana menyelesaikan masalah ekonomi. Sebab itu dulu masa Tuan Ibrahim, Tuan Man jadi Menteri Alam Sekitar, saya gelak je. Saya kata tak pernah saya dengar dia cakap orang putih. Macam mana dia nak menyelesaikan masalah internasional nanti? Kan? <tuh> ha. nah, hakikat begitulah tuan-tuan. Tapi all in all macam saya kata tadi, ini yang berlaku sekarang ini, kan? Konspirasi tersebut memang real, konspirasi sekarang ini apa orang kata uh, berlaku konspirasi untuk menjatuhkan kerajaan juga berlaku sebagaimana kalau kita baca orang tua ni pun cakap kerajaan perpaduan boleh tumbang jika 30 MPPH tidak sokong Anwar Kerajaan Perbedaan boleh tumbang sekiranya 20 hingga 30 ahli parlimen Pakatan Harapan menyatakan pendirian tidak menyokong Perdana Menteri. Bekas Perdana Menteri, Mahathir berkata perkara itu tidak mustahil boleh berlaku sebagaimana 5 ahli persatu menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Saya fikir mudah saja. Hari ini kita lihat 5 daripada orang bersatu menyatakan sokong Anwar. Dengan itu Anwar kuat. Kita juga boleh adakan 20 hingga 30 yang sekarang ini menyokong Anwar buat kenyataan kami ahli keadilan DAP tapi tak sokong Anwar. Itu demokrasi. Demokrasi kerajaan bergantung kepada sokongan daripada majoriti. Kalau tiada majoriti, tiada kerajaan, tapi mereka tak nak lompat, tak dapat duit, tak dapat duit, kira duit. Kira duit dululah katanya. Menjawab persoalan ini. Alan, Betul lah, saya setuju. Kalau nak kira possibility, kemungkinan, kemungkinan. Kita kata kemungkinan, kemungkinan. Kemungkinan Mahathir akan jual Pakatan Harapan sekali lagi pun boleh. Kemungkinan itu, cerita kemungkinan ini sebenarnya memang ada. Tetapi, adakah perkara itu secara probablenya? Is it possible? It's possible. Is it probable? That's another question. Adakah dia mungkin boleh berlaku? Mungkin. Tapi, adakah kebarangkalian untuk berlaku? That's another question. Probability untuk berlaku sangat tipis. Buat apa PH nak bagi sokong pula Perikatan Nasional? Apa yang Perikatan Nasional boleh bagi? Dia orang boleh jadi Perdana Menteri. Kalau nak berlaku sedemikian. Tetapi macam kita cerita daripada awal tadilah. Angan-angan. Uh, dilusi mereka. Mereka tahu mereka semakin lemah. Kita tahu mereka semakin lemah. In fact, di kalangan ahli parlimen PAS sendiri pun dah mula merasakan mereka tak mampu nak dengar hari-hari kena maki dengan rakyat. Tuan-tuan, bila negeri-negeri yang diperintah oleh PAS menghadapi masalah ekonomi, dia bukan maki Anwar Ibrahim. Dia maki Menteri Besar. Kalau Kedah ada masalah barang mahal, isu dia Kedah ke eh, federal ke isu dia Kedah? Kita kena fikir eh? Kawalan-kawalan harga tu federal boleh buat, tetapi implementasi negeri kena buat, kena laksana. Dan kalau negeri tidak mempunyai asas yang kuat dan kukuh, tidak faham cara pentadbiran ekonomi, tidak baik dengan persekutuan, bagaimana dia nak mentadbir negeri dengan baik? Itu saya kata, sebab itu saya kata ada di kalangan ahli-ahli PAS sendiri. Bersatu tak utamanya. Sekarang ini sudah mula berkira-kira untuk nak lompat, untuk menyata sokongan kepada PMX kerana bagi mereka, mereka tak sanggup lagi nak terima kata-kata yang kata-kata makian, kata-kata cacian daripada rakyat kepada mereka sebab mereka tak mampu buat kerja.